اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah, nabiyina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka, la ilma lana, illa ma allamtana, innaka anta al-alimul hakim, wa la hawla, wa la quwata, illa billahi al-aliyyil -al azim. Allahumma rabbi syarah lana sudurana Ya Allah lapangkanlah hati-hati kami Wa yassir lana umurana Permudahkanlah segala urusan kami Wa hlul uqdatan min arsinatina Bukakanlah ya Allah apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami Yafqahu akwalana Agar boleh difahami tutur bicara kami Allahumma fakihna fid din Ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama wa alimna ta'wil ajarkanlah kepada kami pemahaman al-Quran Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ah. kepadamu ya Allah kami memohon ilmu yang boleh mendatangkan manfaat wa rizqan wasi'an tayyiba rezeki yang luas melimpah ruah lagi halal bersih suci wa amalan mutaqabbala amalan yang diterima wa shifaa'an min kulli dan sembuh daripada segala jenis penyakit amin amin ya rabbal alamin Alhamdulillah kepada semua selamat malam salam pertemuan dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam siri 191 di mana kita akan berbicara mengenai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam asyraful makhluqat semulia-mulia makhluk adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin ketua pemimpin penghulu para rasul dan juga para nabi mudah-mudahan Allah jadikan kita dapat bangkit dibangkitkan bersama dengan baginda dimasukkan ke dalam syurga bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlan-ahlan kepada semua Pak Malau Kajan, Siti Humairah, Ibu Sal, Haifa Najwa, ahlan-ahlan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Saji Ismail Mar WKN, Cik Ma, Nur Hayati, Dapo, Hamba Allah, Razali, Ahlan-Ahlan kepada semua di ruangan FB. Syahrun bin Zainal Abidin, kemudian Abu, Siti Maria, PKL Saidariah Dipah Miko dan juga uh, semua sahabat-sahabat yang Muhammad Rizal Mansur dan juga Abu. Ahlan-ahlan kepada semua. Dekat Facebook, suara saya okey ke? Sebab saya tak ada mic sebenarnya untuk Facebook. Tutup pintu bilik, hati-hati bising. Uh, sebab dekat Facebook, saya tak ada mic. Dan dekat Facebook saya tak ada mic maka dia akan ada bunyi macam-macam bunyi tapi suara saya dekat Facebook jelas ke dekat TikTok sepatutnya jelas sebab dekat TikTok ada ada mic cuma untuk Facebook dekat FB tidak ada tidak ada mic okey tapi harap suara adalah jelas insya-Allah hamba Allah Banis Faifa uh, Haifa dekat TikTok jelas ahlan-ahlan kepada semua apa kata kita mulakan pertemuan kita dengan kita perbetulkan dahulu niat. Moga-moga apa jua yang kita lakukan adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifada wal istifadah wal hadd 'ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ad-du'a ila al-huda والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وكربه وثوابه أمين أمين يا رب العالمين. Mudah sebaik untuk bantu share, bantu untuk kongsi. Tak rakan rakan kita sebarluaskan Mudah mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Insya Allah kita telah tiba pada muka surat yang ke sembilan. Wah Muka surat 337 Muka surat 337 Berkenaan tentang peperangan badak Masya Allah Peperangan yang pertama Yang berlakunya pertempuran Secara menyeluruh Dan juga secara dahsyat Adalah perang badak Berlaku pada bulan yang kita berada sekarang Iaitu pada bulan Ramadhan tahun yang kedua sejarah Mungkin sebagai sahabat-sahabat yang berada bantu share, bantu untuk kongsi tak rakan saya sebaluaskan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Kita telah baca semalam bagaimana meletusnya perang Badar. Dan perang Badar ini adalah rintitan daripada peperangan Zi Al-Ushayr, Zi Al-Ushayrah Al yang berlaku sebelum daripada perang Badar. Kata penulis buku rahimahullah berkenaan tentang apa yang dibawa oleh Quraisy pulang daripada berniaga di Syam, apa yang mereka bawa balik. Maka kata penulis buku rahimahullah, kafilah rombongan perniagaan Abu Sufyan muka surat 337 membawa harta kekayaan yang sangat banyak milik penduduk Mekah iaitu seribu ekor unta yang membawa syarat harta benda pada waktu tu seribu ekor unta umpama seribu trailer seribu lori yang membawa muatan ha, daripada harta-harta penduduk Mekah sebab mereka hantar harta mereka untuk diniagakan oleh uh, oleh orang-orang yang berniaga seribu ekor unta masya-Allah Maka tuan tengok, tengok hati tu Cakap dia yang bising-bising Maaf bising sikit Allah masalli ala Muhammad Wa ala alihi wa ajma'in Maka berapakah jumlah kekayaan Yang dibawa oleh orang Quraisy Mekah Dan mereka bawa balik Daripada sekali berniaga Bukan setahun Sekali berniaga Ambil masa lebih kurang 50 hari ke 2 bulan 40 hari ke 2 bulan untuk mereka sampai ke Syam daripada Mekah dan mereka akan tinggal di Syam selama beberapa minggu kadang-kala bulan dan kemudian mereka akan patah balik ke Mekah dan inilah rombongan yang Nabi SAW nak sekat, nak tahan dalam pada nak melumpuhkan ekonomi Quraish maka berapakah jumlah kekayaan yang dibawa pulang oleh orang Quraish kali ini maka harta benda barang jualan mereka bernilai tidak kurang daripada 50000 dinar emas masya-Allah 50000 dinar emas okay, kita mungkin dengar perkataan 50000 kita ingat tak banyak mana pun sebab kita dengar dalam dalam apa dalam bentuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam bentuk uh, dalam bentuk uh, uh, dinar sebenarnya satu dinar berapa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Jom kita tengok satu dinar Satu dinar Allahumma salli ala Muhammad Ma ala ali wasabi ajmain Empat lima satu Satu dinar seribu sembilan ratus lima belas ringgit Anggaran lah Satu seribu sembilan ratus lima belas Itu baru satu dinar sebab satu dina terdiri daripada 4.25 gram emas Satu dina terdiri daripada 4.25 gram emas Maka uh, kita buka kalkulator Allah SWT Allah 1915 Kali dengan 50 ribu Maka jumlah Sekali orang Quraish berniaga Kata para ulama silah menyamai 95.75 juta. 95 juta, 96 juta sekali mereka berniaga. Masya Allah. Dahsyat tak dahsyat orang kuris ni berniaga. Dan itu yang menjadikan mereka sombong. Kita dah belajar. Manusia bila dapat nikmat, kalaulah dia tak syukur sebagai hamba Allah, maka dia akan menjadi som sombong. Itu kelemahan manusia Manusia bila dia dapat nikmat Lagi-lagi nikmat yang banyak Nikmat yang besar Kalaulah pada dirinya tak boleh ada syukur S Syukur S Maka dia pasti akan ada S yang kedua Itulah som Sombong Itu adalah sombong Maka kata penulis buku Orang Quraish ni berapa jumlah keuntungan Kekayaan Perniagaan yang mereka bawa balik sekali berniaga. Ini sekali berniaga. Ini rombongan perniagaan Abu Sufyan. Kata penulis buku, muka surat 337. Maka mereka membawa seribu ekor unta yang membawa harta benda bernilai tidak kurang daripada 50,000 dinar emas. Ha, kalau boleh ikut perkiraan perkiraan hari ini 95.75 juta masya-Allah kita kadang-kadang berniaga dapat untung 1100 kita dah rasa banyak dan kita kadang-kadang boleh jadi sombong juga dapat untung banyak tu bayangkan kekayaan yang dibawa oleh Quraisy sekali berniaga dan itulah menjadi ujian kepada mereka sombong dan mereka tidak beriman bahkan menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafilah tersebut hanya dikawal oleh 40 orang lelaki. kita dah baca berkali-kali kenapa orang Quraisy mereka tidak takut dirompak sebab orang Quraisy memang selama ini tidak berani dirompak oleh sesiapa. selepas daripada peristiwa tentera bergajah Abraha dan lagi-lagi memang orang Quraisy adalah antara bangsa Arab yang dihormati di seluruh benua Arab. Perompak pun hormat. Tetapi nikmat keamanan itu bukan menjadikan mereka beriman kepada Allah. Sebaliknya menjadikan mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini yang kita tak nak. Kita tak nak nikmat menjadikan kita kufur. Sebab Al-Quran sebut hanya ada dua je. Dalam surah Ibrahim ha, bila kita lihat dalam surah Ibrahim hanya ada dua je bila manusia dapat nikmat la ira syakartum sama ada manusia itu syukur maka Allah akan tambah wala in kafartum ataupun manusia itu kufur bila dapat nikmat maka bila dia kufur azab Allah adalah sangat-sangat pedih Maka kita tak nak orang menjadi orang yang bila apabila mendapat nikmat kufur. Tak nak. Kerana banyak manusia begitu. Kita kalau buka Al-Quran, Allah sebut manusia menjadi kufur. Menjadi sombong bila dapat nikmat. Kita nampak nikmat kaum ad. Badan mereka gagah perkasa. Bagaimana menjadikan mereka, mereka sombong dan tidak beriman. Nikmat kaum Nabi Shu'ib Pandai berniaga, kaya termasuklah Quraish Tapi menjadikan mereka sombong dan tidak beriman Nikmat yang Allah kurniakan kepada Fir'aun Bagaimana kerajaan yang luas Kekayaan yang melimpah Kesihatan yang berpanjangan Tapi malangnya tidak beriman Maka nikmat kalaulah tidak menjadikan manusia itu syukur akan menjadikan manusia itu sombong yang membawa kepada kekufuran. Alhamdulillah. Moga Allah pelihara dan jauhkan. Sebab itu orang Quraisy setiap kali berniaga walaupun keuntungan dia besar, pengawal dia tak ramai, hanya 40 orang jaga 1000 ekor unta, 50000 dinar keping emas kekayaan yang mereka bawa pulang. Allah Masalli Alaihi Wasallam kata penulis buku maka ini merupakan peluang keemasan bagi tentera Madinah untuk melakukan pukulan ketenteraan politik bahkan ekonomi yang akan memberi padah kepada orang musyrikin sekiranya mereka kehilangan harta yang sangat banyak itu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak inilah peluang untuk Nabi halang rombongan perniagaan ini dan menjadikan tawanan 40 orang pengawal dia dan menjadikan harta-harta tersebut sebagai tawanan perang. Kenapa? Nak melumpuhkan ekonomi Quraish, nak memberi kejutan ketenteraan kepada Quraish supaya mereka berhenti mengganggu Nabi dan orang-orang Madinah maka ini adalah kenapa berlakunya peristiwa badar kata penulis buku rahimahullah sebab itu bila dua orang sahabat yang menjadi mata-mata yang kita baca semalam siapa nama mereka Sa'id bin Zaid dan Talha bin Ubaidillah bila dua orang sahabat yang dapat tahu pergerakan rombongan perniagaan Abu Sufyan mereka sampai di Madinah bentangkan kepada nabi laporan mereka ceritakan kepada nabi penemuan mereka bilakah orang Quraisy akan lalu di badak maka nabi tak nak buang masa oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghebahkan dalam kalangan umat Islam dengan berkata inilah angkatan rombongan perniagaan Quraisy yang membawa bersama harta benda mereka keluarlah kepada mereka. Mudah-mudahan Allah jadikan harta rampasan untukmu. Dan Nabi nak cepat. Nabi nak bergegas. Nanti kita akan baca. Ada sahabat yang minta izin nak balik rumah. Rumah dia jauh. Nabi kata tak perlu. Siapa yang bersedia waktu tu, maka dia boleh ikut. Dia boleh ikut. Sebab perancangan asalnya hanya nak menghalang rombongan perniagaan Abu Sufyan tak terlintas pun nak kena berhadapan dengan rombongan tentera Abu Jahal yang kemudiannya kita akan baca kisah macam mana tiba-tiba tentera Abu Jahal boleh datang pula dan sebagainya. Maka sebab itu Nabi SAW tak wajib. Nabi tak paksa pun. Nabi kata siapa yang nak ikut jom. Kita nak halang rombongan perniagaan Quraisy ini. Dan kamu akan beroleh harta rampasan perang. Tetapi Allah inginkan berbeza. Daripada sini kita belajar, perancangannya berbeza, realitinya menjadi berbeza. Perancangannya menghalang rombongan perniagaan Abu Sufyan yang hanya ada 40 orang pengawal. Yang realiti, yang terjadi, Abu Jahal muncul dengan hampir seribu orang tentera. Hampir seribu orang tentera jumlahnya berbeza pendapat sebab ada nanti kita akan baca kata para ulama sirah ada orang Quraisy yang patah balik mereka tak sanggup berperang melawan para sahabat yang merupakan keluarga-keluarga mereka juga Alan-alan kepada yang baru join Mohon jasa baik untuk bantu share Bantu untuk kongsi Tak rakan-rakan Saya baluaskan. Mudah-mudahan lebih ramai Yang beroleh manfaat Kata penulis buku 338 Rasulullah SAW tidak memaksa sesiapa pun untuk keluar dengan seruan baginda itu Terserah kepada kehendak mereka Nabi tak paksa Sebab perancangan asalnya bukan perang pun Penjangan perancangan asal dia sekadar menghalang rombongan perniagaan Abu Sufyan. Itu perancangan asal dia. Maka Nabi tak wajibkan pun. Nabi kata siapa nak ikut, ikut. Siapa tak nak ikut, tak ada masalah. Siapa yang nak pergi balik rumah dia jauh pun tak payah ikut. Siapa yang ada sahaja, mereka boleh ikut jika mereka mahu. Maka sebab itu badar ada sahabat yang tak pergi. Hamzah antaranya dan juga uh, apa ada beberapa sahabat yang lain. Contohnya Anas bin Nabar Anas bin Nadar Pakcik kepada Anas bin uh, Anas bin Malik Dia tak ikut Sebab dalam perang badar Nabi tak wajibkan ikut Dia bukan macam Uhud Uhud Hendak Nabi wajibkan ikut Maka dalam perang badar Nabi tak wajibkan Nabi kata siapa nak join Join Siapa yang tak nak join Tidak ada sebarang celaan Sebab itu jumlah tentera tidak ramai Berbanding daripada Uhud yang lebih kurang tujuh ratus 700 orang. Kata penulis buku Rahimahullah, kenapa Nabi tidak wajibkan semua sahabat ikut? Maka Nabi SAW tidak menyangka bahawa ketika membuat suruan sukarela ini, baginda akan bertembung dengan tentera-tentera Mekah sebagai ganti rombongan perniagaan tersebut. Nabi langsung tak sangka. Sebab Nabi dah confident Melalui maklumat risikan yang dibentangkan oleh Said bin Zaid dan Talha bin Ubaidillah Nabi dah confident yang mana Nabi akan berjaya menghalang rombongan perniagaan Abu Sufyan Tapi tak jadi Allah ganti kena berhadapan dengan tentera Abu Jah, Jahal Mana rombongan perniagaan Abu Sufyan yang hanya 40 orang Kena berhadapan dengan tentera Abu Jahal yang jumlahnya 3 kali ganda lebih banyak daripada tentera umat Islam sebab itu Nabi tak wajibkan sebab Nabi tak sangka akan meletus akan meletus perang daripada sini kita belajar kena belajar untuk yakin pada perancangan Allah yakin walaupun kita rasa perancangan Allah itu ketentuan Allah tu berat sangat ujian dia dahsyat sangat ujian dia perancangan Allah wallahu khairul makirin dan surah al-a'raf -Al juga surah al-a'raf -Al banyak menceritakan tentang peristiwa badah maka perintah firman Allah dan Allah lah sebaik-baik perancang sebaik-baik perancang Allah kita rancang tak berlaku sebagaimana kehendak kita Allah lah sebaik-baik perancang wallahu khairul makirin itu rahsia ketenangan hati rahsia bahagia hidup belajar serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya kata penulis buku, kenapa Nabi tak wajibkan tentera ikut? Kerana baginda tidak menyangka bahawa ketika membuat seruan sukarela ini, mereka akan bertembung dengan tentera Mekah sebagai ganti rombongan perniagaan Abu Sufyan dan berlaku pertembungan yang sengit di Badar. Ini menyebabkan ramai sahabat yang tertinggal di Madinah kerana mereka menyangka Rasulullah keluar kali ini sama seperti kebiasaan operasi-operasi sebelumnya sebab operasi sebelumnya pun tak berlaku perang, tak berlaku tidak berlaku perang. Oleh kerana itulah Rasulullah tidak membantah Sesiapa yang tidak ikut menyertai ibadah Nabi bagi pilihan Tak nak ikut tak apa Sebab nak kena lawan 40 orang je Tapi sekali Allah punya ketentuan Kena lawan 3 kali ganda lagi-lagi ramai Macam mana tu kan Bagaimana dahsyat ujian Allah Perancangan nak lawan hanya 40 orang Harta rampasan banyak 95.75 juta tadi kita kira Tiba-tiba kena menghadap Abu Jahal Dengan segala tentera dia Kelengkapan perang mereka Dan harta rampasan dia pun taklah sama Seperti mana harta rampasan rombongan perniagaan Abu Sufyan Tapi itulah ringkasan dia Perancangan Allah lebih baik Belajar yakin pada perancangan Allah Subhanahu wa ta'ala Allahumma salli ala Muhammad. Sebab itu, kalau kita lihat kenapa banyak sahabat tak ikut badar, hanya 300 lebih. Sebab Nabi tak wajibkan untuk para sahabat untuk ikut. Jom, kita lihat berapakah jumlah tentera yang meninggalkan Madinah mengikuti Rasulullah menuju ke badar. Dan mereka dengan penuh harapan tinggi yang mereka akan berjaya menghalang rombongan perniagaan Abu Sufyan dan beroleh harta rampasan yang banyak. Muka surat 338. Kekuatan tentera Islam dan pembahagian kepimpinan tentera. Nabi bahagi-bahagikan tugasan siapa yang pimpin tentera Ansar, siapa yang pimpin tentera Muhajirin dan lain-lain. Maka Nabi SAW telah bersiap sedia untuk keluar bersama-sama lebih kurang 300 orang. Jumlah tentera badar 300 sepakat 300 berapa perbezaan pendapat Kata penulis buku Ada mengatakan 314 Ada mengatakan 313 Dan ada mengatakan 317 Ada perbezaan pendapat 3, 313, 313 314, 314 dan 317 ini adalah angka perbezaan pendapat berapakah jumlah para sahabat yang menyertai dalam badar dan banyak juga yang tidak ikut dalam perang badar sebab nabi tidak wajibkan daripada 313 ini anggota tentera yang terdiri daripada muhajirin adalah sebanyak lebih kurang 82 orang 82 orang maka kurang separuh ha, kekuatan tentera Islam kurang 1/3 adalah orang Muhajirin 82 daripada 313 adalah orang-orang Muhajirin Ansor pula maka dari Ansor ada dua kabilah daripada Aus 61 dan daripada khazraj 170 orang maka bilangan tentera ansar lebih ramai daripada muhajirin muhajirin hanya 82 daripada 313 dan bakinya semuanya adalah golongan golongan ansar Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabi ajma'in semasa para sahabat keluar mereka tidak mengadakan majlis yang besar dan mereka juga tidak membawa kelengkapan yang sempurna. Tak ada. Sebab waktu tu para sahabat sangka hanya menghalang 40 orang pengawal ahli perniagaan Quresh sahaja. Hanya 40 orang. Maka mereka pun tak bawa kelengkapan yang berat-berat. Hanya pedang dan juga perisai. Maka mereka tak bawa apa-apa senjata. Bahkan kuda perang hanya ada dua ekor. Hanya ada dua ekor je. Kuda, kuda perang Kuda perang zaman tu penting Sebab dia akan menembusi musuh lawan daripada kanan dan kiri Maka tentera Islam hanya bawa dua ekor kuda je Untuk berperang Satu milik Zubir Ibn Al-Awwam Dan satu lagi milik Muqaddad bin Aswad Al-Kindi Maka hanya ada, -ada dua ekor kuda je Serba kekurangan dan mereka pun pada waktu itu tak menyangka akan bertemu dengan rombongan Abu Abu Jahal. Para sahabat membawa 70 ekor unta dan setiap seekor perlu bergili-gili antara dua ataupun tiga orang sahabat. Pada waktu tu mereka tak bawa banyak kelengkapan. Unta pun kongsi, kuda pun hanya ada dua ekor. Sebab mereka punya matlamat adalah nak halang rombongan perniagaan Abu Sufyan. Tapi Allah inginkan lain. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Nabi SAW juga berkongsi menunggang unta secara bergilir dengan Ali bin Abi Talib dan Marsad bin Abil Marsad Al-Ghanawi. Nabi pun tunjukkan contoh. Ini sifat leadership. Semua para sahabat berkongsi unta bergilir-gilir. Ada yang dua, ada yang tiga. Maka Nabi macam mana? Adakah Nabi seorang-seorang? Nabi ketua kot. Kan kebanyakan ketua begitu. Dia dapat layanan istimewa. Kebanyakan pemimpin, kebanyakan orang-orang berkuasa. Dia dapat layanan istimewa. Nabi tak, Masya Allah. Dan itu yang Umar bin Khattab ikut. Bila dia nak menawan kota Baitul Maqdis Jerusalem. Maka Nabi SAW pun berkongsi bergilir-gilir menunggang unta. Nabi bergilir-gilir dengan siapa? Ali bin Abi Talib dan Marsad bin Marsad Al-Ghanawi. Marsad bin Abil Marsad Al-Ghanawi. Ini contoh pemimpin yang ditunjuk oleh Nabi. Semua sahabat kongsi bergilir-gilir. Nabi pun kongsi bergilir-gilir. Nabi tak ambil layanan istimewa. Maka ini adalah yang kita boleh belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan sambung esok muka surat 338. Terima kasih semua yang meluangkan masa. Sehari kita ada tiga program, 8.30 pagi, 6 petang dan 11 malam jemput join buat yang berkelapangan. Terima kasih Wan Wan Haifa Najwa. Terima kasih Pak Ngah Manpin. Terima kasih sahabat-sahabat uh, yang lain Nurmadiah di ruangan FB Fatima Azhara Abu kemudian Siti Maria dan juga sahabat-sahabat yang terima kasih semua jumpa lagi esok pagi dalam hayati Quran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu alla ilaha illa anta Nestawfiruka, dan bertobat kepada-Nya. Subhanallah, Rabbul Al-Gizt, amma yasifun, dan salam untuk para rasul. Alhamdulillahirobbil alamin. Jazakumu allahirahim. Terima kasih, anak-anak. Alhamdulillah.